saya Kapten Udin. Kali ini, mari kita belajar mengenali sistem solar. Episod 4, Sistem Suria. Bumi adalah sebahagian daripada sistem bintang yang dikenali sebagai sistem suria. Sistem suria kita berusia hampir 5 bilion tahun. Dalam sistem suria, hanya terdapat sebuah bintang, iaitu matahari, dan segala objek yang mengorbit mengelilinginya. Ini termasuklah 8 buah planet beserta satelit-satelit semula jadinya, seperti bulan kita, planet-planet kerdil dan satelitnya, asteroid, komet dan kumpulan ketulan-ketulan objek kecil yang tak terbilang. Hai adik-adik, mari kita belajar melukis sistem suria. Kakak Nadia akan tunjukkan cara-caranya. Dia menggunakan komputer untuk melukis. Kan adik-adik? Maklumat tambahan. Susunan planet-planet mengikut yang terdekat dengan matahari, iaitu Utarik, Zuhrah, Bumi, Mareh, Mushtari, Zuhal, Uranus, Neptune dan Pluto. Utarik adalah planet yang paling hampir dengan matahari, kira-kira 57.9 juta kilometer dan planet terkecil dalam sistem suria. Disebabkan itu, Utarik adalah planet yang paling panas. Zuhrah adalah planet yang kedua dari matahari dan merupakan planet yang keenam besar dalam sistem suria. Permukaan Zuhrah tidak dapat dilihat dari bumi kerana diselaputi awan-awan yang tebal. Atmosfera Zuhrah adalah terdiri daripada karbon dioksida dan titisan-titisan asid sulfurik. Zuhrah tidak mempunyai bulan. Bumi adalah planet yang ketiga dari matahari dan merupakan planet kelima terbesar dalam sistem suria. Bumi kita ialah planet tunggal di sistem suria yang menyokong kehidupan dan mempunyai air dalam bentuk cecair pada permukaannya. Bumi mempunyai satu bulan. Mareh ialah planet yang keempat dari matahari. Mareh kelihatan merah kerana permukaannya mengandungi banyak karatan besi. Atmosfera Mareh amat nipis dan terdiri daripada karbon dioksida dan sedikit nitrogen. Mareh mempunyai dua bulan yang dinamakan Phobos dan Deimos. Mushtari ialah planet yang kelima dari matahari dan merupakan planet yang terbesar dalam sistem suria. Mushtari dibentukkan daripada gas hidrogen dan helium.
Atmosfera luar mushtari mempunyai jalur-jalur berwarna dan satu tompok merah besar. Mushtari mempunyai 16 bulan. Zuhal ialah planet yang ke-6 dari matahari dan merupakan planet yang kedua besar dalam sistem suria. Zuhal pula mempunyai 3 gelang yang lebar mengelilinginya yang terbentuk daripada ketulan-ketulan ais. Atmosfera Zuhal terdiri daripada gas hidrogen, helium dan sedikit metana. Planet yang berwarna kuning ini mempunyai banyak bulan. Uranus ialah planet yang ketujuh dari matahari dan merupakan planet ketiga besar dalam sistem suria. Planet berwarna biru hijau ini mempunyai 15 bulan. Ia dikelilingi oleh beberapa gegelang halus yang terdiri daripada ais bergaris pusat beberapa meter yang gelap dan tidak begitu berkilat. Neptun ialah planet yang ke-8 dari matahari dan merupakan planet yang ke-4 besar dalam sistem suria. Atmosfera Neptun terdiri daripada gas hidrogen, helium dan metana. Planet yang berwarna biru ini mempunyai 8 bulan. Mari kita belajar bersama Komander Opi. Untuk projek kita hari ini, kita akan bina diorama sistem suria. Dan di depan saya ada 9 bola polistiren untuk kita mulakan projek ini. Apa tunggu lagi? Jom! Adik-adik, seronok kan bila kita dapat belajar sains angkasa melalui seni? Banyak yang boleh kita pelajari. Sambil melukis dan membuat kerja seni, kita juga dapat belajar sains angkasa dengan mudah.